Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ingin berkongsi pengisian rohani daripada Al-Quran dan terjemahan Surah Al-Nur ayat 11 hingga ayat 16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal itsm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفدتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم صدق Allahul Azim. Sesungguhnya orang-orang yang membawa berita bohong itu adalah daripada golongan kamu juga. Janganlah kamu fikir berita itu buruk bagi kamu, bahkan itu baik bagi kamu. Setiap orang daripada mereka akan mendapat balasan daripada dosa yang dibuatnya. Dan barang siapa di antara mereka yang mengambil bahagian terbesar daripada dosa itu, dia mendapat azab yang besar. Mengapa orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, tidak berbaik sangka terhadap diri mereka sendiri ketika kamu mendengar berita bohong itu dan berkata, ini adalah suatu berita bohong yang nyata? Mengapa mereka yang menuduh itu tidak datang membawa 4 orang saksi? Oleh kerana mereka tidak membawa saksi-saksi, maka mereka itu dalam pandangan Allah adalah orang-orang yang berdusta. Dan seandainya bukan kerana kurniaan Allah dan rahmatnya kepadamu di dunia dan akhirat, nescaya kamu ditimpakan azab yang besar disebabkan oleh kata-kata kamu tentang hal itu, berita bohong itu. Ingatlah ketika kamu menerima berita bohong itu daripada mulut ke mulut dan kamu katakan dengan mulutmu apa yang tidak kamu ketahui sedikit pun dan kamu menganggapnya remeh, padahal dalam pandangan Allah itu soal besar. Mengapa kamu tidak berkata ketika mendengarnya, tidak layak untuk kita bercakap soal ini, Maha Suci Engkau, ini adalah pembohongan yang besar. Dalam ayat 11 surah Al-Nur ada menceritakan tentang berita bohong yang disebarkan. Berita bohong ini mengenai isteri Rasulullah SAW, Aisyah radhiyallahu anhum, Ummul Mukminin, setelah perang dengan Bani Mustalik pada bulan Sya'ban 5 Hijrah. Peperangan itu disertai oleh Nabi SAW dan isterinya Aisyah radhiyallahu anhum berdasarkan undian yang telah dibuat oleh isteri-isteri baginda. Tidak terkecuali juga peperangan ini turut disertai oleh golongan munafik. Dalam perjalanan pulang dari peperangan, mereka berhenti di suatu tempat.
Aisyah radhiyallahu anhum keluar dari sekedupnya untuk suatu keperluan, kemudian kembali. Tiba-tiba Aisyah radhiyallahu anhum merasa rantainya hilang. Lalu dia pergi lagi untuk mencarinya. Sementara itu, rombongan tadi berangkat dengan menyangka bahawa Aisyah radhiyallahu anhum masih berada di dalam kedupnya. Setelah Aisyah radhiyallahu mengetahui rombongan sudah berangkat, dia duduk di tempatnya dan mengharapkan sekedup itu kembali untuk menjemputnya. Kebetulan, lalu di tempat itu seorang sahabat Nabi, Safwan ibnu Mu'attal. Ditemukannya seseorang sedang tidur sendirian dan dia terkejut seraya mengucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," isteri Rasul. Aisyah radhiyallahu anhum terbangun. Lalu dia dipersilakan oleh Safwan untuk menunggang untanya. Sementara Safwan menuntun unta sehingga mereka tiba di Madinah. Orang-orang yang melihat mereka membicarakannya menurut pendapat masing-masing. Mulalah timbul desas-desus. Kemudian kaum munafik tadi membesar-besarkannya. Maka fitnah atas Aisyah radhiyallahu anhum itu pun bertambah luas sehingga menimbulkan kegoncangan di kalangan kaum muslimin. Jadi para sahabat, janganlah kita mendengar berita bohong kemudian kita sampaikan, sebar-sebarkan sedangkan kita tidak mengetahui tentang berita itu, kesahihan berita itu. Kita sendiri tidak melihat apa yang berlaku. Dan dalam surah Al-Nur ayat 11 hingga 16 ni juga Allah telah menurunkan ayat-ayat untuk menenangkan Aisyah radhiyallahu anhum dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kaum muslimin dengan menceritakan azab yang akan diberikan kepada mereka yang menyebarkan kebohongan. Jadi, sekian saja perkongsian rohani kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi